RM95,000 diperuntukkan bagi hampir 200 penerima Majlis Sumbangan Zakat Program Ehsan Tabung Haji peringkat Pulau Pinang. Setiap tahun kita akan cari kawasan yang lain. Kalau mungkin tahun ini di kawasan di balik pulau atau kat sini, tahun depan mungkin di seberang belah sana pula. Ini Pinang lah. Ikut kawasan-kawasan bagi semua sama rata dapat lah. Ini ada program CSR Tabung Haji lah. Macam persiapan raya, banyak kan suami pun OKU, mak mentua pun lumpuh. Itu bagi keperluan ni lah, beli untuk raya lah. Gembira sangat. Terlampau gembira. Makcik pun tak sangka makcik dapat tu terpilih. Makcik terpilih kan. Tadi masuk nak pergi sini pun tak ada kenderaan apa. Tapi alhamdulillah ada hamba Allah tu hantar. Bagi program serupa di seluruh negara, TH menyasarkan 1,941 asnaf menerima sumbangan menerusi peruntukan RM970,500. Dalam masa sama, TH juga giat melaksanakan program Ziarah Kasih Ramadan Al-Mubarak di 50 lokasi berlainan di seluruh negara.